بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla kerana pada hari ini 14 hari bulan 8 23 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Bahrul Madhi kitab Bahrul Madhi yang jauh ini jilid yang kedua muka surat 82 kalau tengok yang rumi tengok masalah masalah nombor 172 Babu ma jaa anna al-imama dhaminun wal muazzinu muktamanun. Bab yang telah datang ia bahawa sebenarnya imam itu dhamin. Apa dia dhamin? Yakni mas'ul menjaga kesempurnaan sembahyang. Imam dia kena jaga kesempurnaan kesempurnaan salat dan dia bertanggungjawab dengan makmum dia di belakang. Ha, maknanya kalau dia buat salah rekaat ke dia salat tak ada uduk ke banyak masalah dosa yang dia kena tanggung kalau dia tidak apa ni bertanggungjawab dengan solat yang dikendalikan itu. Wal muazzinu mu'taman dan tukang bang muazzin itu dipercayai pemegang amanah. Sebab orang dengar kata dia. Dia azan, kalau orang puasa maghrib akan buka puasa. Subuh dia azan orang dah sahur berhenti. Maknanya dia ni pemegang amanah. Jadi muazzin pemegang amanah imam bertanggungjawab dengan makmum. Ketahuilah kiranya wahai saudaraku Di sini dua masalah akan dibicarakan Dua isu kita akan bincang Yang pertamanya imam itu maulah ia menyempurnakan perkara sembahyang Jaga semua perkara daripada segala yang membatalkannya Jaga benda-benda yang -benda batal solat jangan buat dan segala kewajipannya Rukun-rukunnya kena jaga Dan sunat-sunatnya Kena buat Iman jangan malah Benda-benda sunat dalam solat Dia kena jaga Itu dia panggil Contohnya setengah-setengah imam ni Kalau imam terawih lah Dia skip Doa iftitah Allahu Akbar Bismillah lalu Itu dia menggugurkan sunat Sepatutnya tidak berlaku benda tu Sunat baca Makmum pun nak baca juga Jadi kita ada tanggungjawab Dalam rokok Biar cukup lah orang nak zikir, orang nak tasbih Tu Tumak ninah Biar dam masa, jangan laju sangat Jadi kena jaga Hak, hak wajib mesti dah, hak sunat kena jaga Sekira-kira apabila Ia telah menjadi imam Janganlah mendatangkan perkara Yang mencederakan solat maka ialah yakni atasnya semua mas'ul mas'ul itu bahasa Arab tanggungjawab bahasa Melayu kata mas'ul yakni tanggungjawab segala perkara kerana jikalau cedera sembah yang imam nasyaya tertanggung atas kepalanya jua segala kecederaan makmum dan ialah mas'ul bertanggungjawab di akhirat nah, sebab itu kita kata imam ni besar tanggungjawab dia buat kekurangan dalam solat makmum ikut dia makmum pun kurang juga maka dia bertanggungjawab jadi kita kena sempurnakan rukun syarat sempurnakan itu isu yang pertama jadi bak imam ni kita akan bincang dalam bak imam nantilah cuma sini oleh kerana hadis sebut tuan syekh kita syekh Marbawi dia sebut rahimahullah isu yang kedua memang tajuk kita di sini tajuk azan yang keduanya tukang bank Maka adalah bank dalam waktu Kita dah bincang dalam siri lepas, Yang boleh luar waktu ni dua saja Subuh dengan Jumaat Subuh boleh kita azan awal Tanpa as-salatu khairun naum Jumaat boleh kita azan awal sebelum masuk waktu Macam yang berlaku Mekah hari ni Azan awal dua kali Subuh dengan Jumaat Maka jagalah dengan sesungguhnya Jangan terkeluar daripadanya supaya jangan orang-orang tersalah dengan sebabnya <guruh> jangan sebab orang semaya luar waktu ataupun orang buka puasa sebelum waktu maka jikalau tersalah orang-orang dengan sebabnya maka jadilah atasnya mas'ulnya tanggungjawab dia maka itulah makna hadis tukang bank yang itu dipercayai yakni dengan banknya itu dipercayai masuk waktu orang percaya dia Eh kita ni pun Tengok dah jam masuk dah waktu Pukul tujuh setengah maghrib Tapi tak makan lagi Dengar betul Ibila di masjid Allahu Akbar Baru pakat makan Maka hadisnya telah dikeluar oleh Imam Tirmizi Tengok hadis nombor 49 Hadis nombor 49 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-imamu daminun wal muazzinu mu'tamanun Allahumma rasyudil a'immah waghfir lil Artinya diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya sebenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula imam itu damin yakni atasnya tanggungjawab sembahyang yang diikut orang akan dia jika diperbuatnya dengan sempurnanya Lepaslah dirinya Dan makmumnya Daripada deraan azab Allah Dan jika tiada sempurna Dan ada cedera Nasaya atas imamlah dua Dera, yang ini azab, azab Dan iqab, balasan Dan terlepas makmum Daripada mas'ulnya Maksud dia gini, imam tipu kita Contohnya Dia dia tak ada wudhu Mayat dia tahu dia tak ada wudu. Ha, itu dia panggil imam kena. dia malu kalau contohnya tengah maya dia ketuk tapi dia tak keluar. Jadi kita ikut orang yang batal solat. Tapi makmum tak berdosa sebab tak tahu. Tapi dia yang bertanggungjawab, dia jadi imam pada orang yang dia tidak tak sah solat dia tu. Ha, jadi itu di antara contoh dan bermula tukang bank itu dipercayai akas, atas akan dia atas banknya maka atasnya mas'ul tanggungjawab jika dia perbankan yang dia azankan akan masuk waktu dia bang dalam waktu comel mula dan terlepas orang-orang daripada mas'ul akan tanggungnya dengan bang itu aku panggil dah mu tak mari cerita lain kerja mu'azin maklumkan kepada orang dia nak salat dah masuk waktu aku nak semaya sekarang mari awak tak mari juga awak punya pasal tapi kalau mu'azin tak azan dia tak tanggungjawab Okey, duk tunggu dia. Maka dengan kerana dua perkara yakni menjadi imam dan menjadi muazzin tukang bank itu pekerjaan yang yang ada khawatir berisiko kata orang berbahaya lalu didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita apa Allahumma rasyidil a'immah waghfilil muazzinin Nabi kita doa bagi kedua-duanya yang menanggung pekerjaan itu artinya ya Allah ya Tuhanku tunjukkanlah bimbinglah olehmu akan semua imam-imam sembahyang itu bagi jalan yang memeliharakan dia daripada tanggungjawabnya itu. Jadi Allah Nabi kita doa kepada imam supaya Allah Taala beri tanggungjawab beri bimbingan biar dia jadi imam dengan baik. Allahu akbar dan ampunlah olehmu akan tukang bang yang tersalah bang dalam dua waktu. Ha kalau muazzin salah lewat waktu kita minta ampun dengan Allah Azza wajalla dan dia juga minta maaf dengan ahli jemaah kampung dia. Rasanya kalau waktu lain taklah timbul sangat. Azan maghrib ni masalah. Ha setiap tahun kita dengan ada je masjid atau surau yang azan belum masuk waktu. Kita kata sabarlah muazzin pun Ha kalau bunyi teng teng dalam telefon tengok dulu mungkin kawasan lain. Jadi kita ni kadang-kadang gopoh, orang orang panggil belorang. Jadi cepat sangat. Sabar. Tengok takwu yang betul-betul. Pastikan je kita betul. Nah, kalau kita ada kalau orang Arab Mekah tu, tok bila tua-tua dia ada radio. Bilik tok bila ada radio, dia akan dengar radio. Radio kawasan dia. Kalau Mekah, radio Mekah, Madinah. Radio ria. Bila azan Rodeo baru dia ban Rodeo Mekah tak apa Pasal dalam masjid Dia ada iza'atul Quran Dia tak ada muzik sikit abu Tapi rodeo kita ni ha, Pasal bunyi-nyonya dalam speka masjid Pening kau okay? Kau dengar lagu pula tu lah. Tak apalah Yang penting alat-alat yang ada ni Banyak membantu kita untuk Untuk kita berhati-hati Maksudnya manusia ni kalau tersalah Waghfir lil mu'azinin Nabi kita doakan Allah Ta'ala ampun pada mu'azin Janganlah kutuk Dia tahu Dua tahu sekali salah Takkanlah Nak ambil kesalahan Tapi gitulah manusia hari ni Hak salah kecil tu Dia tularkan Hak dia biar hari pun tak mari pun ya. <laughs> siapa, siapa orang yang buat video Tok Bila mengamuk Dia biar tak ada orang yang mari Dia kata nak macam mana Nak suruh orang yang mari ni Esok dia biar pukul 10 pagi Oh, pukul sepuluh pagi. Mari ramai orang pakat mari. Tok bila penipalo kau tak makan panado kau macam mana macam-macam. Nah. Hei, dia kata siapa dia bengok? Siapa dia gila? Aku kamu. Waktu aku azam masuk waktu mu tak mari. Waktu tak masuk waktu mu mari. Mari apa tiga ni? Hmm. Ah, kena kau tok bila suji, pakat lagi balik habis. Ah, baru tahu dah. Dia panggil tok bila ngamuk. Jadi main. Orang okay, masuk waktu tak mari Kalau tak masuk waktu mari siapa dia tak betul ni siapa dia tak pakai okay, panadu tak aja. kot tak bila kena buat sekali-sekala aku, aku, tahu orang ni kata Abu Isa At-Tirmizi dan pada bab ini ada dua riwayat daripada Sayyidah Aisyah dan Sahab bin Sa'ad dan Utbah bin Amir radhiyallahu anhum yang pentingnya bila bertanggungjawab apa ni dengan waktu imam bertanggungjawab dengan salat Masatullah bahagianah penting sangat fiqhul imamah fiqah nak jadi imam ni penting sebab itulah dalam dalam fiqah dia sebut orang yang layak jadi imam tengok dalam siri yang lepas kita dah bincang siapa yang layak jadi imam ha tengok dalam cerita hak, apa ni Malik ibn al nabi kata fal ya ummakum naklah jadi apa ni uh, wal ya orang oh, yang nak jadi imam ni orang yang sama ada besar dari sudut ilmu ataupun berumur mana orang yang matang ada ilmu jadi hak ni jadi cepat dia bertanggungjawab besar dengan dengan ilmu yang dia ada ha, jadi kita hari ni kena tanggungjawab imam-imam dia kena ada fiqhul imamah mak solat maghrib lepas pada maghrib dengan isya lah ni ada 45 minit kalau lepas maghrib imam-imam pakai duk belagu belaka nak no, baca no, Fatihah pun no, macam nak tarannum nah patu berapa minit ni akan pencerama ha, jadi kita itu dia panggil fiqhul imamah ahli terkuasa masjid kena tengok Ini waktu maghrib ada kuliah dan kalau zikir seleseluh subhanallah, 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 subhanallah tak, ya tak hafal lima minit sudah, dah zikir ni sampai lima belah minit zikir saja. jadi kita kata itu fiqhul imamah penting bagi imam-imam jangan -imam. kira-kira nak taranung semua tempat nah. lepas hisyar kakak taranung sampai pukul sepuluh tak apa kakak nak balik dah, nah, tak ada masalah tu Allahu Akbar. Nasalullah al-afa wal afiyah. Baik, hadis ini hadis Abi Hurairah 49 ini selain daripada Tirmizi diriwayatkan oleh Abu Daud, Imam Ahmad, kata di muhaddiq sanad dia, sanad dia sahih. Kita berpindah kepada masalah masalah yang berikutnya. Masalah 173 Babu ma yaqulu ar-rajulu iza azzana al-muazzin. Barang yang dikata oleh orang Apabila bang oleh tukang bang Itu bahasa Syekh Bahasa kitanya Bacaan Tulis mula lah bahasa Malaysia Bacaan Ataupun jawapan ketika dengar azan Itu hal yang mudah Bahasa bahasa Malaysia Jawapan ketika Ketika apa? Ketika dengar azan Bila kita dengar azan apa yang kita nak baca? Ketahui olehmu kiranya wahai saudaraku telah datang suruh arahan daripada syarak akan seseorang itu apabila mendengar bang orang yang bang bila kita dengar azan hendaklah dia turut ucap sepertinya mana mu kata seperti dia kata iaitu begini ha sedap juga tuan saya iaitu begini dia kata apabila tukang bang berkata Allahu akbar Allahu akbar Maka kamu katalah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian apabila berkata ya asyhadu an la ilaha illallah sahu sahu maknanya kita pun kata juga asyhadu an la ilaha illallah kemudian apabila dia berkata asyhadu anna muhammadar rasulullah hendaklah kamu kata asyhadu anna muhammadar rasulullah ha, ini hak hak pemak asalah tapi dalam ikut sunnah ada lagi kan bila kita dipanggil imam tarjih ulang balik tu mana lepas pada asyhadu dalam kitab perisai muslim tu kita kena ada wa ya. asyhadu anna jadi kita raditu billahi rabba ada lagi bacaan-bacaan yang yang warid tapi secara asahnya kalau kita ikut yang muazzin pun jadi insyaallah Kemudian apabila ia berkata hayya 'alas salah Nalah kamu kata la haula wala quwata illa billah. Ah setakat tu riwayat yang banyak setakat tu ya. La haula wala quwata illa billah. Tapi dalam kitab kita ni tuan Syekh dia dia tulis al aliyul azim. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Ada tidak riwayat tentang tambahan al aliyul azim yang kita belajar ni. Jadi alhamdulillah alhamdulillah Uh, dalam apa ni dalam kitab hadis ada menyebut tentang hal aliyil azim ada yang pentingnya nabi kita sebut dalam hadis nabi kata nabi kita suruh banyak al iksa min qawli la hawla wala quwata illa billah setakat tu tapi tambahan al aliyil azim ada bila dalam hadis riwayat ibnu hibban an abi hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam baca hina ya'wa ila firasy bila dia nak tidur dia baca la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa wa ala kulli syai'in qadir la haula wa la quwwata illa billahil al aliyil azim maknanya perkataan al aliyil azim tu ada dalam hadis nabi cuma tidak warid ataupun tidak masyhur untuk kita baca Uh, jawapan dalam solat sampai ke al ali al azim. Kalau kita baca la haula wala quwata illa billah cukup setakat tu. La haula wala quwata illa billah cukup dah setakat tu. Tapi kalau orang tambah al ali al azim ada riwayat lain tapi itu bacaan ketika nak tidur nabi kita baca. Yang pentingnya bacaan tu ada dalam sunnah. Sebab tuan Syekh bawa ni kita sebutlah. Hmm. Kemudian apabila bang ia dan berkata Allahu akbar apa ni Ab hayya 'alal falah tadi hayya 'alal salah kan? Hayya 'alal falah adalah dia kata la haula wala quwata illa billah. Ataupun tambah al aliyil azim. Kemudian apabila bang ia berkata Allahu akbar Allahu akbar maka katalah Allahu akbar Allahu akbar. Kemudian manakala dia kata la ilaha illallah maka katalah la ilaha illallah serta tasdikkan dengan hati maknanya jangan kata dengan mulut saja kita kata la ilaha illallah kita kata sekali dengan hati kita tasdik mana membenarkan apa ucapan lidah kita tu ha, kita ucapan lidah kita tu kita nak benarkan bahawa la ilaha illallah sebenda nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis uh, barang siapa menyahut seperti itu Nasya yang masuk syurga ya. Dalam sahih Muslim Nabi sallallahu alaihi bagi tahu iza sami'tum mu'azzin faqulu. Bila mendengar muazin tengok dalam hadis kita ni. Dalam di dalam al-um lapak sahu itu. Tuan, Tuan saya kata lapak al-um. Jadi anda tak saya mu al-um. Dan bermula dari yang menunjukkan atas suruhan sahut itu ialah sebagai hadis yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi demikian bunyinya. Tengok hadis 50. An Abi Sa'id Qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu muazzin Maksudnya apabila kamu mendengar bang makalah kamu kata kata oleh sekalian kamu seperti barang yang dikata oleh tukang bang itu ikut maknanya nabi tak ada lah kecuali hai alataini taini dua hayya hayya maka itu ditukar dengan la haula la quwata illa billah Kata Abu Isa dan pada bab ini ada riwayat daripada Abi Rafiq dan Abi Hurairah dan Umi Habibah dan Abdullah bin Amru dan Abdullah bin Rabi'ah dan Aisyah dan Muaz dan Anas dan Muawiyah. Mana ramai sahabat telah meriwayatkan hadis menjawab azan ini. Kata Abu Isa lagi bermula hadis Abi Sa'id ini hadis Hasan lagi sahih dan juga telah dikeluarkan oleh Imamul Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya dan Imam Syafi'i dalam kitab Al-Umm. Sebab apa tuan syekh kita ni? Bukhari Muslim cukup lah. Kenapa dia bawa apa ni Imam Syafi'i? Kita kena kena Imam Syafi'i lebih lebih dahulu, lebih senior daripada dua imam hadis itu. Imam Syafi'i mati dia 204. Jadi kita sebab tu dia kata ada ada nilai bila Syafi'i keluar maknanya riwayat tu lebih dekat. Baik. Hadis yang dikeluarkan oleh Muslim Nabi kata apabila kamu dengar azan faqulu mislama yaqul. Mu kata. Kecuali sampai hayya ala tayri, hayya ala solah, hayya al falah kita tukar ketika itu. Dan di akhir di akhir hadis Nabi kata summa tulis itu. Sallu alayya. Sudah kita jawab la ilaha illallah. Kita kena selawat dulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kemudian bawalah kita doa Allah marabbah hazih da'wati tamah Sampai ke akhirnya Nabi kata apa? Siapa dia dengar azan Dia jawab, kemudian dia selawat Kemudian dia doa untuk aku Halat syafa'ah yaumal qiyamah Orang itu berhak Menerima syafa'at aku pada hari kiamat Jadi tuan-tuan dan puan-puan Jemaah muslimin dan muslimat Nak kata nak syafa'at Nabi kita Semua jawab nak Tapi kenapa waktu azan tak jawab Waktu orang azan dok buah Tak Nak mulut Tapi perbuatan tak nak Kita kata mulutnya say Perbuatan tak say Kejap ke sikit Tanda hadis Jadi kita kena berhenti Bila orang azan berhenti Dua kerja jawab Tengok masalah seterusnya 174 Bang dan menyahutnya bagaimana hukumnya? Apakah hukum menjawab azan? Wahai saudaraku, Hendaklah baca masalah 173 supaya tahu bagaimana menjawab azan. Kita kita belajar tadi. Maka di sini hendak menerangkan hukum menyahut bang itu. Kata Imam Syafi'i dalam Al-Um. Maka disukakan bagi tiada mereka itu yang di luar sembahyang daripada orang-orang dengar ni Syafi'i kata semua orang semua orang yang dengar azan qari tengah baca Quran. Tulis itu. Qari tengah baca Quran, bukan tengah belagu Quran, tengah baca Quran. Kita duk baca Quran orang azan. Apa lagi? Atau orang duk berzikir, kita tengah duk berzikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, azan. orang azan, berhenti. Atau orang-orang yang diam, tak baca apa-apa, dengan azan jawab. Atau orang-orang yang berhadas. Orang berhadas pun kena sahut juga mana tak ada wuduk bagi okay, hadas ni menyahut sebagaimana dikata sebagaimana disebut oleh tukang bang itu jawab Allahu akbar Allahu akbar dan pada hayya ala salah hayya ala falah kita kata la haula wala quwwata illa billah ataupun dalam kita ni kata tambah lagi al aliyil azim kita kata setakat la haula wala quwwata illa billah sudah sempurna barang siapa sembahyang fardu atau sunat Orang yang duduk kita tengah semaya Kita tengah duduk solat Orang yang azan Maka sukalah aku Jangan disahutnya dalam bang Bahkan dihabiskan sembahyang Kita jangan tak sejawab Alhamdulillahirrabbilalamin Bunyi orang yang baik Allah Akbar Tak Allah Akbar La dulu solat Tamatkan solat dia Dan aku suka Kata Syafi'i Apabila selesai ia daripada sembahyangnya bahawa berkata dia jawab sebagaimana kata muazin lepas pada habis hazan semua kita pun jawab Allahu akbar Allah, sapa aku habis sapa ke doa ha, itu dia panggil sepatutnya dan jika disahutnya dalam sembahyangnya tengah duduk sembahyang ya Allahu liman hamidah bunyi hayya bunyi hayya ala salah kita pula haula wala quwata illa billah batal tak batal solat kita ha Tiadalah pula ia membatalkan sembahyangnya insya Allah sebab bacaan kita tadi termasuk dalam zikir. Jadi siapa yang kata kalau sahut juga dalam solat tak batal solat kerana dia termasuk dalam zikir, termasuk dalam zikir. Masalah 175, ini masalah lain. Ini khas untuk orang yang uzur ataupun ada keuzuran. Bang, bolehkah disahut dijawab oleh orang yang berjunub dan haid? Mana yang orang azan dia ni berjunub hadaf sah. Tak sempat nak mandi ataupun wanita haid. Boleh jawab ke tidak? Kata imamun Nawawi rahimahullah dan ketahui olehmu bahawasnya disunatkan menyahut bang dengan berkata seumpama kata tukang bang itu bagi tiap-tiap seorang begitu tiap -tia orang yang mendengarnya daripada orang yang suci dan orang yang berhadas tak ada wudu dan orang yang berjunub hadas besar dan orang yang haid untuk wanita termasuk nifas dan lain daripada mereka itu daripada mereka yang tiada mani daripada menjawabnya ini semua orang kena jawab azan walaupun dia tak pergi jawab dan dia boleh pahala adapun mani Siapa dia manik? Tulis manik ini kecuali yang ada halangan. Siapa dia ada halangan? Maka setengah daripada halangan manik itu, halangan itu adalah dia dalam sembahyang. Orang dalam sembahyang, dia sibuk dengan solat dia. Jangan jawab lagi azan. Jawab lepas solat. Satu. Tulis. Itu dia panggil orang yang manik. Maka barang siapa ada dalam sembahyang fardu atau sunat Maka mendengar ia akan bang nasaya tiada disahutnya dalam solat maka apabila memberi salam datangkanlah seumpama yang dibangkan itu dan jikalau diperbuatnya dalam solat kalau dijawab juga macam mana tadi awal tadi kata tak batal tapi adakah dia makruh menyalahi sunnah maka padanya dua kaul bagi syafi'i rahimahullah bermula yang terlebih zahir daripada keduanya makruh ia ya. Sebab dia sibuk dengan solat Dia duduk jawab azan Kerana bahawasanya memalingkan daripada sembahyang Tetapi Tiada membatalkan sembahyang Kerana ia azkar Jawapan itu termasuk dalam zikir Jadi tak batal solat Tapi makruh Maknanya perbuatan itu tidak Tidak comel Tidak digalakkan Dan tidak dianjurkan nah, Jadi bagi orang wanita Haid boleh jawab Orang, orang hadah besar Junub boleh jawab yang tak boleh jawabnya yang ada manik ha, ada, ada terlepas Terlepas baris tadi Undur balik Dan daripada mereka yang tiada manik apa ni, Setengah daripada manik itu Seperti berada dalam jamban Orang yang duduk lewat tandas Tak usah jawab Ada kata semua orang kata Jawab dalam hati Jangan jawab dengan mulut Atau sedang berjimak Haa ha, Break tu lah, semua, pause sekejap boleh Jawab azan dulu Dengan isteri Atau seumpama keduanya Ini dikira manik Mana tengah dulu ha, ya. Dalam tandas Tengah solat Sedang jemuk Ini dikira manik Tak nak jawab Break mata. Jawab azan dulu Itu dia panggil manik Baik Tertinggal dia undur balik Masalah 176 Bang dan iqamat dan kesempurnaan menyahutnya ha, macam mana kita nak sahut azan kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala jikalau mendengar seorang akan bang padahal ia dalam membaca Quran atau mengucap tasbih atau lainnya hendaklah diberhentikannya dan turut jawab bang itu apa yang katanya dalam bang jadi tengah baca Quran berarti jawab azan termasuklah koma sebagaimana dalam masalah 173 dan dalam qomat pun turuk jua ha maknanya ni memberi jawapan orang tanya hadis nabi kata jawab azan nabi tak kata jawab qomat maka di sini jawab dalam qomat pun turuk jua seperti menuruk dalam bang ha komak, sama juga kita kata Allahu akbar Allahu akbar kecuali pada lafaz qarqamatis salah hendaklah ha, dikatakan ada mahallahu wa aqa wa aqa mahallahu wa adamah maknanya kalau hayya ala salah kita kata la haula wala quwata illa billah dalam qamat dia kata dia tak ada hayya ala salah qarqamatis ya? salah dia ada tak ada tambahan qarqamatis salah dalam qamat ada qarqamatis salah maka dia kata sini elok kita jawab aqa mahallahu wa adamah Muazin kata qad qama solat nak nak maya dah ni nak solat dah ni jadi kita jawab aqamah Allah wa adamah Allah Taala dirikan dia dan teruskan amalan solat ini cuma hadis ini tanda ni pelajar hadis ini dan an abi umamah meriwayatkan daripada sebahagian sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam anna bilalan bila bila qamat dia kata qad qamatis solat Maka dikatakan Nabi kata Aqa maha Allah wa ada maha Hadis ini riwayat Abu Daud ha? Rawahu Abu Daud Kata Imam Nawawi Sanak dia da'if Sanak dia lemah Al-Imamul Hafi' Ibn Hajar dalam Talkhisul Habir Juga mengatakan sanak dia tidak sahih Sebab itulah Sebagai ulama kata Hadis sahih Nabi kata Mu kata seperti dia kata Dia kata qarqa salah Kita qarqa mati salah juga Habis ni dalam kitab ni. Cak jamak dua lah payah kan. Qad qamat as-salah aqamah Allah wa adamah. Wallahu alam. Dan apabila taswib tulis tu pelajar. Taswib dia kata as-salatu khairum minan naum. Pada bang subuh. Makanlah berkata orang yang mendengarnya sadaqta wa bararta. Sadaqta wa bararta. Mu benar bila? Mu baik bila? Mu ajak orang salat solat terbaik. Yang ini pun sama juga. Tak ada riwayat yang sahih suruh tukar format. Sekali itulah sebagai ulama kata elok kita kekal. Hayat al salah aku apa ni? As-salatu khairum minan Kata as-salatu khairu minan-naum tak aitukan. Jadi kalau nak kembar dua-dua, as-salatu khairum sanad taubarata. Kita kata wallahu alam. Ada dalam kitab tapi tidak ada dalam riwayat. Dalam kitab ada, dalam riwayat tidak ada. Jadi kalau orang baca bacalah kita belajar ni kembar seperti hak asal kemudian kalau nak tambah ni berdasarkan daripada kitab atau riwayat yang yang lemah ini pun ada juga riwayat yang penting dia tidak hadis maudhu kita kata wallahu alam itu cara menjawab azan baik kita ambil satu masalah saja lagi babu ma jaa fi karahiyati an ya'khudzal ya'khudz 'ala al-adhani ajra ha ni sensitif sikit ni minta maaf lah Tuan-tuan bila kita Kita pengaji ya, habibah. bak Kalau ngaji separuh bak ha, Ramal letak jawatan pula susah Masalah 177 Bab yang telah datang ia pada menegahkan Larangan Karahiyati Tak comel Mengambil atas bank itu upah ha, Jadi larangan ini karahiyati Tidak baik Tidak boleh Mu'azin ambil upah azan ketahui olehmu ketahui olehmu wahai saudaraku telah lalu dalam masalah 171 akan kelebihan orang yang bang dengan ikhlas hati kita dah baca dalam siri yang lepas siapa dia azan lillahi taala besar pahala dia maka tiada seyogianya tidak sepatutnya bang itu dengan berupah atau bergaji dan muafakat sekalian ulama sepakat para ulama atas memakruhkan dia demikian itu dengan dalil hadis yang dikeluar oleh Imam Al-Tirmizi demikian bunyinya hadis nombor 51 An Usman bin Abi Al-As qala inna min akhir ma ahida ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an attakhiza muazzinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra la ya'khudhu ala azanihi maksudnya diriwayat daripada Uthman bin Abil as katanya bahawasanya daripada akhir barang yang dijanji yang dipesan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadaku akan bahawa ambil olehmu akan jadi tukang bank itu yang tiada mengambil upah atas banknya jadi kalau mu nak ambil muazin jangan ambil orang yang minta upah kata Abu Isa Bermula hadis Uthman ini adalah hadis Hasan lagi sahih dan bermula amal atas ini hadis ini menurut ahli ilmi, menegah mereka itu akan mengambil tukang bank atas banknya upah dan disunatkan mereka itu bagi tukang bank bahawa dijadikan kerana menuntut pahala pada banknya. Ha, sudahlah, lama amat bila lari tiga sahaja seperti begini dengan apa habis dah apa habis bab tu bawa kita buat kesimpulan masalah 178 bang dengan mengambil upah atau gaji apa hukumnya ha bawa kita nak bahas dari sudut hukum bang dengan mengambil upah atau gaji apa hukumnya kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala Imam Syafi'i uh, rahimahullah ta'ala dikata apa dalam al-um dalam al-um ya hadis ya Osman bin Abil Asadi alhamdulillah kita tengok Kebanyakan para muhakib mengatakan sanak dia sahih. Tanda itu. Sanak dia sahih. Kita balik kepada masalah 178. Masalah bank dengan mengambil upah dan gaji apa hukumnya. Kata Imam Syafi'i dalam Al-Um. Dan sukalah aku. Segala tukang bank itu ia bank dengan suka hatinya. Dan tiada memberi imam, yakni raja, pemerintah akan rezeki mereka itu. Dan tiada seorang daripadanya Sekiranya dapat itu kambang baginya dengan suka hati Mutatawe Maknanya kita ni tak ambil elang Daripada orang-orang yang ada baginya amanah Melainkan bahawa dia beri rezeki akan mereka itu daripada hartanya Jadi Kalau nak bagi juga jangan ambil upah tapi kita beri Beri sagu hati kepada dia tak apa Dan tiada gamaknya seorang pun di negeri yang banyak orangnya yang dikendaki bank bahawa didapati tukang bank yang dipercayai bersentiasa ia jadi tukang bank dengan suka hati payah nak cari kena duduk masjid 24 jam ni 5 waktu kena ada sini maka jikanya sekiranya tiada didapati akan dia tak ada orang kalau kita bagi muazzin tak ada elaun orang nak pergi hijau tak ada nak balik akhir sekali tergendala juga azan kita Maka syafi'i kita Kalau tak ada orang nak Kerja tanpa gaji Maka tiadalah mengapa diberi rezeki Akan tukang bank itu ha, Jadi boleh jugalah Dan tiada diberi rezeki akan dia Mereka daripada khumusul khumus Khumusul khumus ni bila kita boleh harani mah Dia panggil harta Habuan untuk Nabi SAW Dan tiada harus baginya Bahawa memberi rezeki akan dia daripada lainnya Daripada harta faid Harta faid ni kita pergi nak pergi perang orang kafir lari jadi ambil harta tu kapal kerana bahawasanya bagi sekaliannya itu milik yang disipatkan dia kata syafi'i dan tiada harus diberi akan tukang diberi rezeki akan dia tiada harus diberi akan tukang bang daripada harta zakat sesuatu ha, jadi muazzin taklah ambil duit zakat sebab mungkin dia kaya mungkin dia tak kaya kalau dia miskin kita wi bukan untuk azan untuk miskin dia lain Bahkan halal ia mengambil rezeki apabila diberi rezeki akan dia Daripada sekira yang telah aku sifatkan bahawa diberi rezeki akan dia Maknanya ambil daripada bayi tulma bui. Dan tiada halal bagi tukang bang mengambil rezeki daripada lainnya Dengan sebab bahawasanya telah diberi rezeki akan dia Maknanya kalau lah bayi tulma dah bagi rezeki kepada dia Bagi elang tak boleh lagi diambil duit lain Kita kata bayi tulma dah bagi Dia ambil lain hak lain pula tabung bila pula tidak boleh masalah 179 tu kampung di negeri Mesir dan rezekinya ha, ini tuan syekh ni dia duduk Mesir ni syekh Marbawi rahimahullah dia duduk di Mesir dekat nak mati orang, -orang yang ambil dia orang dari Malaysia untuk menerima anugerah ma'al hijrah lepas tu duduk di Malaysia keluarga dia tak bagi balik mati dia di lubuk merbau di Perak jadi dia cerita pengalaman dia di Mesir Wahai saudaraku dalam kota Mesir sangatlah banyak masjid besar dan kecil. Iaitu beratus-ratus bilangnya yang sampai setengahnya dengan setengahnya tak sampai renggang Sepuluh depa antara kedua-duanya. Kapu ni kapu ni, Logo ni logo ni, bersih, dekat. Maka tiada -tia masjid itu telah ditetapkan oleh ulil amri, oleh kerajaan akan bilal, tukang bang, bahkan beberapa orang bilal dalam sebuah masjid yang akan naik bang di atas menaranya tiada -tia waktu. Maka mereka itu seolah-olahnya seperti orang makan gaji bulan-bulan pada zahirnya Dengan sebab jawatannya itu Kerana tiap-tiap akhir bulan beramai-ramailah mereka itu menerima wang rezeki Mana akhir bulan dia boleh terima elam Tetapi wang yang diterima mereka itu bulan-bulan Tetap itu ialah wang daripada harta wakaf Daripada bayi tulmal Maka bukanlah dinamakan mereka itu berupah atau gaji Hanyalah dinamakan mereka itu makan sedekah daripada harta wakaf Kerana tiada diakadkan upah Jadi orang kata aku akad upah mubah ni elang ah, Tak boleh lah gitu Jadi kita kata kita bagi elang di atas jawatan bilal Dia kena jaga masjid, dia kena jaga uh, PA system dan dia juga kena azan Dan jika sekiranya dikatakan upah pula di atas banknya itu Maka harus jual dan halal ia pada setengah-setengah imam mazhab sebagai di atas tadi kenyataan iaitulah kenyataan dalam 178 itu maka seorang bang jadi tukang bang itu ialah tiadalah lebih afdalnya daripada jangan mengambil upah wallahu alam jadi ana simpulkan di sini bahawa macam mana kita nak faham situasi zaman kita hari ini ha. situasi zaman kita hari ini Maknanya pihak Baitul Mal Majlis Agama dah bagi allowance pada bilan Ada setengah tu bila tambahan Jawatan terkuasa masjid Ambil daripada tabung masjid untuk Diberi allowance Sebab kalau kita tak beri Dia ada kerja lain Lepas tu macam mana dia nak mari jaga azan kita Maka kita kata boleh dia ambil Dan kalau kita kata nak ambil upoh saat ni Yang anda nampak lah ni Yang anda nampak ni lah. Bila kita kata Mu sekali azan aku bagi RM15 Ha tu nampak macam ada upah. Dia apa raja berbuk beratus sini. Ha, no. eh aku hari ni aku baru sekali baru bayar baru 15. Mu um, dua kali dah 30 boleh. Ha, gua nak ha, tu nampak besi nak ambil upah harta hazan. Kalau macam elang yang diberi oleh pihak kerajaan sekarang ni, insya-Allah kita tidak namakan mengambil upah. Kita kata elang sebagai sumbangan dia, dia bukan hanya jaga bel saja, dia jaga mikrofon, dia jaga PA system, dia jaga dia juga tolong jaga masjid. Jadi banyak kerja-kerja yang dia buat, kita kata jazahumullahu khairah. Bahkan tukar azan ni jihad dia ataupun mujahadah dia lebih kuat daripada imam sebab dia mari awal pada orang. Imam mari orang sudah bayar dah, mari nak qomat dah. orang muazin dia mari orang tak ada lagi gelak-gelak tu dia mari dah. Kalau dia tak mari tak jadi bayar pula. Jadi kita kata Sesalah masalah kita Jadi hadis tadi yang mengatakan larangan Mengambil upah tu Kalau lah kita niat semata-mata nak upah azan Bel RM10 Tak so bel saja Jadi kita kata itu tidak boleh Tapi kalau elang yang ada sekarang ni Dengan tugasan-tugasan yang pelbagai tugas lagi ada Kita kata insya Allah Dia tidak termasuk dalam karahiah Dalam perkara yang dilarang Atau yang dibenci oleh syarak Mudah-mudahan dan kita kata cuma pesanan saya jugalah kepada muazin-muazin bertanggungjawab lah dengan apa ni, tugas yang diberi ramai juga elaunya ambil waktu azan tak ada kita kata itu pun satu penyakit imam sekalipun sama juga kadang-kadang masjidnya ramai imam yang dilantik akhirnya imam yang ditolak juga naik tahu imam yang tolak bagi ditolak eh, demo lah demo lah akhir kali hak tolak juga naik imam yang dilantik tidak ada mudah-mudahan kita diberi taufik oleh Allah Azza wa Jalla Kita bertanggungjawab dengan tugas yang kita terima Dan Allah Ta'ala Bantu kita untuk melaksanakannya dengan baik Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad Wa ala ahli wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin InsyaAllah kita akan sambung sini dan akan datang Babu ma yaquluhu raju ila azanal muazzinu minad du'a Assalamualaikum